Kita dua bosan tu. Kan, Nadi? Kita dua bosan kan? Aku slowkan song gitu. Ada siapa ni lagi best lah. Dia slide lagi sedap lah. Gear 4 baru 100 lebih. Hello. Hai Wan, diorang jumpa parti lain. Kau nak join diorang kau nak? Go lah. Jom aja lah. Aduh, hai sakit hati. Aku join diorang je lah. Minta diorang aku off 6. Okay. Biar bi. Burn. See you later. Bye. Hello. Map ada gas station tu yang ada lori tu mana ni tadi? Tu ada satu nanti aku tunjuk. Kat screen aku tak hit kau pun. Screen aku ikut. Sekejap sikit lah gaming. Kita kena buat slow lepas tu maintain lah. Kau pakai kereta sama lah, kereta sama. Senang sikit tu. Luar map kan. Apa hal ni aku baru respawn. Awal tukar kereta sama. Ya. Yep. Tapi kereta tu aku dah upgrade je, cacat sikit. Kau nak ikut setting aku, sedap tu. Kau tengok YouTube ke? Haa. Haa, kasih lah. Sekejap aku quit. Aku tukar sikit je, tak tukar banyak pun. Sedap gila, kau tahu kereta ni smooth. Bila kau corner ring kau smooth. Kau tak macam must lembab gila. Apa? Yep. Aku reset semua ni. Reset lah, reset.
It's a species semua aku reset tau. Ah, serius lah reset. Ya, aku reset semua. Dah. Ya. Kita aku lawa tadi yang ada 7 ni. Color tukar tu, cantik-cantik color dia. Kalau apa kau nak? Apa yang lawa? Awal lah. Front spring length 12 cm tau. Okay. Rear spring 11. Okay. Front spring 67. Tak tukar kan? Tak. 60 je kau cakap. Satu tak apalah, aku bagi tahu apa yang ni. Okay, kau punya Ackerman angle 82%. Yup. Kanan sekali. Ke dah memang 82% dah? 82 memang 82. Kau punya front chamber apa? Yup. -4.23. Free chamber kau? -1.72. Kau punya caster apa? Caster 10.0. Okay. Wheels kau yang kena tukar. Wheels kau buat front rim diameter 20 inches. Dua-dua? Dua-dua. Dah. Lepas tu front tyre width kau 255 kan? Hmm. Okay, kau punya, kau punya rear tyre profile tu 35%. Profile, okay dah. Front pun sama? Dah. Front wheel addition kau berapa? 100. Buat 90? Dua-dua? Dah. Dah tu je lah. Engine? Transmission semua? Tak payah. Tandem so off. Tandem. Tandem's off, jangan on. Buat lembab. Awal main kat lori. Dekat gas station tu. Jap. Huh? Man from India has a rare medical condition that causes him to sleep 300 days a year. Dehydrated cell. Nanti invite aku. Ya. Join. Gila kau tak makan ke apa kau bayangkan. Kau tidur. Bapak set gila je. Best kan? Kau kena control kau punya ni. Tak boleh laju lah. Tukar G4, G3. Kau main G3, G4. Ya, yeah. G3 dengan 4. Tapi tak ni lah, main apa? Main acceleration je. Kau main kau punya pedal. Kau main kau punya acceleration dia. Kau control lah. Sedap. No cap. Ha? Hello Nadi. Nadi. Ha. Jom. Well. Selalu dia tak perfect. Bayangkan buat tandem kat situ. Nampak dua hari tu. Mampak nak buat. Wake up kan? Haa. Haa? Ya. Sekejap. Eh, JRH aku pergi beli something lah. Haa. Sekejap. Okay. Haa.